Gaming. Okay, selamat datang semua. So hari ini kita akan bincang latihan yang cikgu dah bagi last week, tiga bab lah. Function, cikgu type salah kan, function. Mungkin nama file tu salah lah. Function, quadratic equation dan simultaneous equation. Okay, jadinya pertama kita akan tengok function dulu. Okay, kita tak bincang semua soalan lah. Kita select kalau semua soalan tak sempat dalam masa nak sampai pukul berapa? Pukul 4:30 kan paling lama. Tapi tengok keadaan lah. Mungkin kita boleh habis lagi awal. Okay, jadi nanti apa-apa pun kalau contohlah line awak problem jangan risau. Nanti boleh tengok balik rakaman ni dekat YouTube. Sebab cikgu pun tengah stream live dekat YouTube sekarang. Channel cikgu. Kalau contohlah line Google Meet ni agak berat, tapi kalau tengok live lagi laju, boleh tengok dekat live cikgu juga, tak ada masalah. Okay, so kita mula dengan soalan yang pertama. Okay, ni basic je lah soalan yang pertama ni. So based on the above information, dia dah bagi relation antara P and Q defined by the set of ordered pair. Okay, dia dah bagi yang tu. And then soalan pertama, dia nak cari the image of object 1. Okay, 1 ni object eh. So 1 dekat sini adalah object. So kita terus highlight kat mana object 1. So kalau kita ada ordered pair, ni kita panggil ordered pair lah. Dia macam bentuk koordinat kan. Jadinya objek sentiasa yang dekat X. Dia punya image pula dekat Y. Okay, jadinya objek Y ni adalah yang dekat sini dengan sini. Okay, jadinya awak punya image adalah 2 dan juga 4. Okay. Okay, kemudian soalan kedua dia nak the object of 6. Okay, bila dia kata the object of 6, 6 dekat sini bermaksud image. So bila 6 image, apa objek kita? Siapa yang tahu? Siapa yang dah jawab? Apa objek 6? Boleh type dia kat situ. Boleh type dekat komen ataupun tu. Dekat tu ya, dekat YouTube pun boleh kalau nak. Boleh je mana-mana. Dua. Okay, semua dah tahu. Memang dua kan. Sebab kita tengok dekat sini kan. Dua. So kalau kuahlah soalan yang macam ni nanti masa exam. So cikgu rasa semua tak ada masalah. Semua boleh buat. Okay, kemudian kita tengok soalan nombor dua. Okay, soalan nombor dua, soalan yang pertama, dia nak cari G inverse. So kalau ada G inverse ni, benda pertama kita kena buat adalah kita let dulu. Kita let Y equal 5X plus 1. Instead of Y become the subject, kita akan jadikan X as the subject. So kita pun rearrange dia jadi 5X is equal Y minus 1. And then kita pun tinggalkan X sahaja. Okay, jadinya Y minus 1 over 5. So jawapan akhir kita untuk inverse, so G inverse X adalah X minus 1 over 5. So term Y awak kat sini ni tukar kepada X. Tak apa, sebab ini memang dia punya teknik untuk buat inverse. Okey, tapi tak selesai lagi lah sebab dalam soalan ni kita nak cari G inverse 1, 3. Maksudnya kita gantikan X dengan 3. Jadinya 3 tolak 1 bahagi 5. Nanti awak akan dapat 2/5. Sekejap ya, ada yang mesej. Form 1 ni kan mesej awak. Okey, yang baru datang, selamat datang. Okay,
So selesai soalan pertama ni, soalan A. Okay, kita tengok soalan B. Soalan B nak cari HG. HG ni adalah composite function. Okay, so awak ada H, dah ada G. Maksudnya kita nak substitute, instead of selalunya kita substitute nilai X ataupun value 1, 2, 3, 4 kan. Tapi sekarang kita masukkan function ke dalam function H. Kita masukkan 5X tambah 1 kat dalam H. H tu sendiri adalah X square tolak 2X tambah 3. So X ni kita akan gantikan dengan, soalnya memadam. Kita akan gantikan dengan function sebenarnya. So penilaian kita ganti kat sini adalah 5X tambah 1. Kat sini pun 5X tambah 1. Okay, kemudian awak expand lah. So nak expand awak akan dapat 25X square plus 10X plus 1 minus 10X minus 2 plus 3. So simplify akan jadi 25x square plus 2. Okay, settle. So ni adalah function HGX. Okay, so composite senang je actually. Awak just masukkan sahaja function lain ke dalam nilai X another function. Okay, so selesai dekat situ. Kita tengok soalan seterusnya. Okay, soalan nombor 3. The range of the relation. Okay, apa range of relation dalam soalan ni? Range ni cikgu nak tahu nilai yang dekat kanan ni ke right ke left? X dan Y. Okay, Ezriana betul. Left one. Ah, bukan right. Eh, sorry. Ya Allah. Cikgu pun label salah. Ini R. Eh, ini left. Masya Allah. Sorry ya. Ini left. Ini R. Ha, baru betul. Okay, right ke left? Right kan? X dan Y. Okay. So, memang X dan Y. Cuma cara tulis dia pun penting ya. Kalau range, kita akan tulis. Dia mesti ada curly bracket. Dia mesti tulis macam itulah. Ada X dan Y. Ada curly bracket. Okay. Type of relation. Apa type of relation untuk diagram ni? Untuk relation P to Q. Many to one. Okay. Semua betul. Many to one. Okay. Hazril. Dominic. Okay. Sebab apa many to one? Sebab bila kita ada je macam ni, automatic many to one. Walaupun kat sini one to one, tapi kita akan refer kepada benda yang banyak. Kalau semua one to one, baru kita decide itu adalah function one to one. Kalau tak, kita akan kata dia adalah function, dia adalah relation many to one. Okay, lawai. Okay, lawai pun betul. Okay, nombor 4. Okay, so sekarang awak ni diberi function. Satu function biasa, satu function inverse. And then awak kena cari value M dengan value K. Value M, value K. So kena ingat, kalau kita nak cari dua value, ada dua je cara penyelesaian. Sama ada, dia akan membentuk simultaneous equation ataupun kita nak buat comparison. Nak selesaikan soalan macam ni ada dua je. Sama ada simultaneous equation ataupun comparison. Okay. So benda yang pertama kita boleh buat, kita samakan function ni. Disebabkan satu ni adalah function yang biasa, iaitu function hx. So hx equal 4x plus m. Kita boleh cari inverse function kepada function ni. So kita boleh cari lah. Actually kalau awak nak buat, kena let dulu. Macam biasalah, let y equal 4x plus m. Then kita rearrange x as the subject. So y minus m over 4. Then awak akan dapat h inverse x
H inverse adalah X minus M over 4. Okey, sekarang kita nak compare dengan function yang ni tau. Dalam kes ni kita comparison lah sebab dua benda ni benda yang sama. So H inverse X untuk yang lagi satu adalah 2KX plus 5 over 8. Okay, dekat sini yang ni kita boleh pecahkan dulu. Kita pecahkan jadi X over 4 minus M over 4 sebab ni pecahan kan. Okay, then kita boleh compare dekat sini. Cikgu nak highlight ya. Yang ni ada X kan. So kita compare dengan yang ada X. Yang ni cuma nilai. Kita compare dengan yang nilai. Guna color lain lah. Okay, yang ni ada nilai. Yang ni pun ada nilai. So kita compare nilai yang sama, nilai dengan nilai yang ada X dengan yang ada X. Okay. Jadi kat sini 2KX bersamaan X over 4. Dan bila awak solve, awak akan dapat K is equal 1 over 8. Okay, kemudian yang kedua kita compare negatif M over 4 ataupun kita ikutlah yang ni kan. So 5 per 8 sama dengan negatif M over 4. So bila awak solve M adalah negatif 5 over 2. So settle. So dua je cara dia, sama ada comparison ataupun simultaneous equation. Okay, so ni soalan 4 selesai. Okay, soalan 5. Okay, soalan 5 ni kenapa cikgu nak tekankan juga sebab kat sini kita ada composite function dia dah bagi. Dan dia bagi satu function. Soalan ni nak cari the other function. Ha, biasanya daripada dua function, kita nak cari composite. Tapi sekarang ni dia bagi composite dan satu function. Kita kena cari another function. Okay, so cara dia untuk soalan ni, okay, kita nak cari GX. GX ni, dia dekat dalam. Dekat dalam senang. Kalau dekat luar susah sikit. Ha, dekat dalam ni senang. So kita buatlah. Okay, jadinya dia dah bagi function H. So H ni kita akan masukkan G. GX kat dalam function H. So function H adalah 6 over X. So X ni apa? X ni kita akan ganti dengan GX. Yang mana function ni sebenarnya adalah bersamaan dengan 3X. Ha, sebab benda ni. Jadi kita boleh rearrange 6 over GX equal 3X. So GX adalah 6 over 3X. So awak akan dapat bawah lah. So GX equal 2 over X. So ni lah awak punya GX. Okay, next soalan seterusnya. Kita nak cari GHX equal 5. Kat sini kita nak cari apa value X bila GHX equal 5. So awak cari GH lah mula-mula. So G masukkan function H. Function H adalah 6 over X. Function G adalah 2 over X. X ni kita ganti dengan 6 over X. Bila awak simplify dia akan jadi 1 over 3X. Okay, soalan yang sebenar adalah kita nak cari GH equal 5. So GH adalah function ni. So function 1 over 3X ni equal 5. So kita boleh dapat value X lah. So value X adalah 15. Sebab soalan nak cari value X. Value X. Okay. So boleh faham eh?
Okay, kita tengok soalan 6. Soalan 6 ni pun senang je. Yang ni lagi senang. Sebab kita cuma berdasarkan gambar rajah. Okay, so kalau anak pan, kita tengok gambar rajah, kita punya function sekarang ni H. Dan anak panah ni ke kanan. Maksudnya kalau H inverse, anak panah akan berlawan je daripada function H. So kita nak cari H inverse 5, bermaksud input kita dekat sini. Input kita bukan dekat sini dah sebab dia inverse. So 5 akan dapat 2. Okay. Kemudian soalan B, GH2. GH2 bermaksud kita akan substitute H equal to dulu. H equal to, maksudnya kita masukkan 2. Akan dapat 5. So dalam kurungan ni akan dapat 5. So 5 akan dapat 8. So jawapan dia 2 dan 8. Okay. So tu soalan 6. Okay, kita akan pergi lebih laju. Yang ni pun lebih kurang je yang lain. So kita just pilih soalan yang cikgu dah pilih lah. Soalan mana yang perlu dibincangkan. Okay, soalan 13. Next adalah soalan 13. Okay, dan soalan 13 dia bagi FG equal negative 3. Ya. So yang ni pun sama je sebenarnya. Kita tengok soalan B lah. Soalan B ni nampak lain sikit. Okay, soalan B eh. Okay, soalan B nak cari the value of X when F2X equal 7. Apa maksud tu dekat sini? Maksud tu kat sini adalah kita nak cari composite function juga, tapi dalam bentuk function F masukkan dalam function F. So function F tu adalah 4x minus 1. So benda yang dalam kurungan ni iaitu x pun adalah function x, iaitu 4x minus 1. Okay, kemudian awak expand akan dapatlah 16x minus 16x minus 4 minus 1. So awak akan dapat 16x minus 5. Okay, ini adalah F2X. Okay, composite double F lah kita panggil ni. Okay, kemudian kita nak cari apabila 16x minus 5 ni equal 7. Berdasarkan soalan ni. So kita boleh cari value X. So 16x is equal 12. Then X is equal 12 over 16. So awak simplify bagi dengan 4 dapat 3 over 4. Ini soalan B eh. Soalan A, cikgu tak bincang lah sebab awak tahu dah nak buat composite macam mana. And then negatif 3 tu substitute dia. Okay, selesai lah soalan B. Okay, paper 2 cikgu tak sentuh sangat. Sebab nanti awak exam paper 1 je. So, bentuk-bentuk paper 2 ni tak kuat sangat lah. Okay. So, itu sahaja untuk bab function. Okay, ada masalah ke? Ada nak tanya untuk bab function? Sebelum kita masuk yang kedua, quadratic function. Ada soalan tak untuk bab ni? Tak ada, cikgu. Okay, tak ada. Okay, so saya rasa semua boleh faham kan? Okay, sanggup-langkup tu. You. Cikgu tahu siapa. Akmal kan? Yeah. Go, go. You. Okay, jom kita masuk quadratic function. Okay, quadratic function pula ya. So, soalan pertama dia nak express in general form. Ni soalan ni senang. Tu markah je 2 je. General form, okay, mula saya kena tahulah general form tu apa. General form adalah dalam bentuk AX plus AX square lah plus BX plus C is equal 0. Okay, ini adalah general form untuk quadratic equation. Okay, jadinya awak expand akan dapat 3x square minus 2x square plus 5. Then awak just rearrange, pindah-pindahkan mana yang patut. Jadinya 3x square minus x square
minus 2x minus 5 equals 0. So akan dapat 2x square minus 2x minus 5 equals 0. Ini je cukup. Jangan awak sambung lagi. Kadang-kadang ada pelajar tu je sambung. Dia pergi cari solution. Dia pergi cari roots. Padahal soalan jelas-jelas. Dia minta general form je. Kadang-kadang tu lah. Cikgu pun tak faham kan. Kenapalah rajin sangat. Okay, so ni adalah general form. Okay, soalan nombor 2. Form a quadratic equation which has root 2 and negative 3. Okay, nak buat soalan ni ada dua cara. Kita buat cara pertama dululah. Nanti soalan bawah kita buat cara kedua. Okay. So, dalam soalan ni, kita boleh guna cara ni. Sebab kan biasa kalau awak nak cari roots, awak akan kata roots awak x equal 2 and then x equal negative 3 lah. Sebab ada dua roots. Okay, jadinya, actually kan benda ni dalam bentuk factorization. Kenapa x equal 2? Sebab asalnya sebenarnya x minus 2. Yang ni x plus 3 equal 0. Kita pindahkan je. Satu-satu. Yang ni pindahkan dulu. Kalau kita patah balik jadilah macam ni. So tu yang biasa awak buat factorization tu. Sebenarnya kita just ulang balik benda yang kita buat tu. Okay, then berdasarkan benda ni, cikgu padam dulu yang ni. Kita expand balik benda ni, jadi x square minus 2x. X square minus 2x, kemudian plus 3x minus 6 equals 0. So, awak akan dapat x square plus x minus 6 equals 0. Okay, inilah awak punya equation. Ini cara yang pertama. Tak kisah. Kalau je tak spesifik nak guna cara apa, awak boleh je guna mana-mana cara. Ini cara yang pertama lah. Kita, orang panggil ni, kita, apa yang nama ni? Reverse. Kita reverse. Lalu daripada equation, kita nak cari roots. So, daripada roots sekarang nak cari equation. Okay, so ni cara yang pertama. Okay, untuk soalan tiga, kita akan buat cara yang kedua. Cara yang kedua, kita akan guna teknik SOR dan POR. So kita tahu basic dia adalah sesuatu equation adalah dalam bentuk x square minus SORX plus POR equal 0. Okay, so sekarang ni kita carilah dulu SOR dengan POR. SOR adalah sum of product. Kita sum of product pula. Sum of root. Okay. Kita tambahkanlah. Negatif 3 tambah 1 per 2. Dapat berapa? Berapa ya? So dapat negatif 5 per 2. Kemudian kita cari product of root. Negatif 3 darab 1 per 2. Awak akan dapat negatif 3 per 2. Okay, kemudian ganti je nilai tu. X square minus sum of root kita adalah negative 5 over 2. X plus product of root kita adalah negative 3 per 2. Equal 0. Okay, then kita expand je jadi X square plus 5 over 2X minus 3 over 2 equal 0. Okay, bila sampai sini tak selesai lagi. Sebab apa tak selesai? Sebab kita kena bagi jawapan dalam bentuk general. Walaupun dalam soalan ni tak spesifik, tapi bukan tak spesifik. Ni lah, dia dah tulis ni. Cikgu tak perasan. Dia tak cakap general tapi dia dah bagi dalam bentuk ni. So yang ni salah. Mesti dalam bentuk ni. Ni ada value ni A kat sini. Jadi apa kita kena buat? Kat sini ada pecahan kan, over 2 over 2. Bermaksud kita boleh darab equation ni dengan 2. So awak dapatlah nanti 2x square plus 10x minus 3 equal 0. Kat sini barulah selesai awak punya equation.
Okay, so senang je nak bentuk equation ni. Kalau kuat soalan macam ni, boleh buat. Boleh guna cara mana-mana, tak kisah. Okay, kita pergi soalan seterusnya. Soalan 5. Okay, soalan 5. Solve the quadratic equation. Bila solve, bermaksud kita nak cari value. Dalam kes ni, kita nak cari value H lah. Jangan pula tiba-tiba tukar X. Kadang ada student ni kan. Nanti juga beritahu apa yang jadi . Okay, mula kita explain dulu. H square minus 3H plus 2 equal to H minus 2. Kat sini mesti expand. Darab 2-2. Kadang-kadang kesilapan tu 2 dah darab H. Cantik dah. Dapat 2H. Tapi 2 tak darab negatif 1. Patutnya negatif 2 je tulis negatif 1. So nanti kat situ salah lah. Kemudian awak pindahkanlah. H square. Nanti akan dapat minus 5H plus 4 equal 0. Itu sebab bila awak dah pindah-pindah dapatlah macam ni. Okay, dekat sini barulah awak guna sama ada guna factorization ataupun guna quadratic formula. Kat sini check lah guna pakai calculator dulu. Mana calculator cikgu? Okay, awak check pakai calculator kan. Guna EQN. Dan bila masuk EQN tu, awak ambil yang kalau calculator paling baru, dia akan tanyalah polinomial tu nak function apa. Awak pilih yang nombor 2 lah. Kemudian masuk nilai dia. A tu 1, B negatif 5, C 4. Okay, so bila tekan awak akan dapat jawapan dia, nanti dia pun tulis X equal 4, X equal 1. Okay, dah betul lah nilai 4 dengan 1. Tapi apa kesalahan dia kat sini? Tengoklah. Kat sekarang ni, kita punya equation variable dia H. Calculator memang X je. Kat sini, still awak salah kalau awak tulis X. Jangan tulis X kat sini. Memang calculator X. Tapi jawapan kita H. Dah pandai dah guna calculator. Tapi ni. Cuma yang ni tak habis lagi lah. Sebab ini jawapan. Dia satu step lagi, iaitu factorization dia. So factorization dia adalah H minus 4 dengan H minus 1 equal 0. So awak tak perlu yang buat benda ni. Yang ni basic lah untuk cikgu ajar supaya awak tahu factorization. Tapi kalau dah ada calculator ni, awak tulis jawapan dulu. Tulis jawapan dulu kat sini kan. Kemudian baru cari, baru tulis dia punya factorization. So bila awak buat macam ni, full mark. Tapi kadang ada soalan tu dapat point-point banyak. Yang tu nampak sangat awak kena guna quadratic formula. So sebelum tulis jawapan ni, tulis dulu quadratic formula tu apa. So H sama dengan negative B plus minus B square minus 4AC over 2A. Nilai BAC ni gantilah dengan nilai-nilai yang sepatutnya. Okay, so soalan 6. Macam soalan 6 ni, awak expand je dulu. Kemudian dia nak answer correct to 4 significant figure. Nampak sangat soalan ni akan guna quadratic formula. Kena guna formula yang X equal negative B plus minus B square minus 4AC. Over to A. Awak rearrange dia dan nanti dapatkan nilai A, B, C, masukkan. Lepas masukkan, tak payah kira. Masuk di calculator, keluarkan jawapan terus. Markah dia bila awak substitute dia. Okay, kita buat je lah kat sini . Kita buat. So, bila awak expand, awak akan dapat 2x square minus 8x equal X minus X square plus 2 minus 2X. So bila awak rearrange dapat 3X square minus minus 9 minus 2 minus 7X plus 2 equal 0. Awak kena dapat macam ni lah. Okay, dekat sini kena ganti. Ni yang cikgu kata masuk ganti nilai. Negatif B. Negatif B, B apa? B adalah negatif 7. Plus minus negative 7
power of 2 minus 4ac. A adalah 3, c adalah 2. Square root over 2a. Okay, lepas tu terus jawapan. X sama dengan apa? X sama dengan apa? Sebab ada 2 kan? Ha, guna je kalkulator. Tak payah kira-kira. Guna kalkulator, guna yang equation tu. Ha, masuk nilai dia. A sama dengan 3. B sama dengan negatif 7. C sama dengan 2. Sir? Ya? Yeah? Ke cikgu salah expand ni? Ya? Yeah. Kan sepindahkan yang tu. Kan sepindahkan dua tu positif beri sebab sepatutnya negatif kan sir? Yang atas betul, tu betul. Yang x yang ni. Dalam yang sebelum sir jadikan dia. Yang ini eh. Okey. Okey betul. Siapa yang bercakap tu? Aku tak tahu siapa bercakap. Baguslah awak. Cikgu pun tak perasan. Ha. So dalam exam benda-benda ni lah. Kadang kita careless kan. Buat cepat je kan. Ha, sama je cikgu pun kadang-kadang careless juga. So kita kurang-kurangkan lah benda-benda careless ni. Sebab sepatutnya awak boleh dapat markah. Kadang sebab careless ni, kita hilang markah. Okay, so ganti balik nilai-nilai tu. X tu 3, last kali negatif 2 kan. Okay, baru dah dapat nilai dia. Okay, yang pertama X adalah 2 point, okay je nak 4 significant figure. 5, 9, 1. Ha, ni masuk dia 4 significant figure ya. 4 significant figure. Okay, yang kedua, negative 0.2573. Ha, dekat sini kosong ni tak dikira significant. Ha, jadi itu sebab nombor belakang ni ada 4. Okay, so betulkan balik lah yang ni negative 2. Ha, yang tu je lah. Okay, betul tak jawapan dia? Cikgu pun tak tahu kan. Okay, betul. Okay. Nombor 8 ni. Okay, kita tengok nombor 8 eh. Kan kita tengok soalan 8. Okay, given one of the root of the quadratic equation x squared plus kx plus 1 equals 0 is 4 times the other. Maksud dia, kalau contoh awak ada root. Root awak tu A. Contoh dia. Root lagi satu dia kata 4 times. Maksudnya 4 kali ganda. Maksudnya 4A lah. Okay, so dekat sini, kita boleh cari SOR adalah A tambah 4A iaitu 5A. Dan POR adalah A darab 4A. Iaitu 4A square, 4A square. Okay, kat sini kita pun, kita akan buat comparison. Sebab based on equation yang dia bagi ni, pun kita ada SOR kita. SOR kita adalah negatif K. Dan POR kita adalah 1. Ini berdasarkan equation ni. Tapi kena pastikan nilai dekat sini 1 tau, coefficient dia. Kalau ada nilai, awak tak boleh ambil direct je nilai K dengan nilai 1 tu. Kemudian kita pun buatlah comparison. So based on ini kita dapat 5A is equal negative K. And then 4A square is equal 1. So kita selesaikan yang ni dulu. So A square 1 over 4. A equal plus minus 1 over 4. So bila A ada dua nilai, K pun akan ada dua nilai lah. So based on yang 5A is equal negative K. So kalau A tu 1 over 4 pula. Sorry, 1 over 2. Okay, so A ni kita gantikan dengan 1 over 2 dulu. Negative K. So K awak akan dapat negative 5 over 2. Kalau kita ganti dengan negatif 2, negatif 1 over 2 pula, awak akan dapat 5 over 2. So, dapatlah 2 je. 2 nilai K. Ini soalan 8. Selesai. Okay, soalan ni
two distinct root. Okay, soalan 10 ni pun macam penting juga. So kita bincang dulu. Okay, soalan ni. Okay, given that m and n are the root of quadratic equation, x square plus 3x minus 9 equals 0. So dia nak satu equation baru dalam bentuk, yang mana roots dia adalah m over 2 dengan n over 2. Okay, so based on ni kita akan dapat yang mana sum of root adalah m plus n, iaitu negative 3 nilai dekat sini. Kita compare kan, x over 2 minus sor x plus 4 is equal 0. So sebab kat sini ada negatif, so kita akan jadikan negatif 3. Mn pula adalah negatif 9. Okay, dia nak roots yang baru dalam bentuk m over 2 dengan n over 2. So kita kena cari sum of root yang baru, m over 2 plus n over 2. So m plus n over 2, iaitu negative 3 over 2. Kemudian m over 2 darab dengan n over 2 pula. Product of rule akan dapat mn over 4. So mn is negative 9 over 4. So bolehlah buat yang baru, iaitu x square minus sum of root negative 3 over 2x plus product of root negative 9 over 4. So akan dapat x square plus 3 over 2x minus 9 over 4 equal 0. Tapi tak selesai lagi. Kita mesti biasakan supaya dia tak ada pecahan. So nak darab dengan apa? Darab dengan 4. Darab dengan 2 tak settle. Kena darab dengan 4. Darab dengan denominator yang paling besar. So akan dapat 4x square plus 6x minus 9 equal 0. Okay, itu adalah equation baru untuk soalan 10. Okay, soalan 11 pula. Find the range of value P if quadratic equation 4 minus PX square plus 3X minus 2 equal 0 has two distinct root. Kena faham ayat ni, has two distinct root. Distinct tu sama je dengan maksud different. Okay. So kalau ada different root, automatic awak tahu dia adalah B square minus 4AC more than 0. Different, two different root more than 0. Two equal root just equal 0. Kalau has no root less than 0. Itu kena ingat. Okay, so sekarang kita ganti je nilai. Okay, B adalah 3. 3 kuasa 2 tolak 4. A adalah 4 tolak P. C adalah negatif 2. More than 0. So, kiralah dulu kan. 3 kuasa 2, 9. 4 ni maintain. Kita expand yang ni dulu. So akan dapat negative 8 plus 2p more than 0. So 9 plus dengan 4 kali 8, 32. Okay, kemudian minus dengan 8p more than 0. Okay, kemudian negatif 8P akan more than, okay, 32. 32 tambah 9 adalah 41. Jadi negatif 41 dekat sini. So P, okay, bila kita pindahkan negatif, dalam kes ni ada negatif 8 kan, lambang tu akan terbalik. So negatif 41 over negative 8. So P is less than 41 over 8. So ni jawapan dia. Kena ingat, kalau kita pindahkan spesifik bahagi ataupun darab benda yang negatif,
dia punya sign akan berubah. Nah, ini awak kena ingatlah. Okey, so tu jawapan je. Saya rasa jawapan kat belakang salah. Nah, kat sini lambang je more, sepatutnya less. Okay, so tu sahaja untuk quadratic equation. Okay, so topik ni okay. Ada nak tanya? Ni juga, ada lagi. Sorry. Sebab je sambung kat sini. Okay, ada lagi sikit. Okay, kita sambung sikit lagi. Okay, soalan pertama. Given that, okay, ni ada function. Find minimum atau maximum. Okay, yang ni awak kena ingat ni je. Kita ada bentuk yang kita panggil dia sebagai untuk apa ni panggil ni, vertex form ataupun completing the square form. So actually dia AX minus H plus K. Yang mana minimum atau maximum value adalah nilai HK. Kena nampak lah benda ni. K direct value dia, kalau positif ikut positif, tapi H dia berlawan. Kalau kat sini negatif, dekat nilai akan jadi positif. Okay, so dalam kes ni, nilai A adalah positif. Maka kita akan ada minimum point. Kenapa kita ada minimum point? Sebab graf kita graf senyum. Graf senyum akan ada minimum point dekat sini. So minimum point kita adalah, ambil je value dia 1 dengan 5. Settle. Nah, sebab yang ni negatif kan? Jadilah positif kat sini. Yang ni memang 5. Ambil je 5. Okay, settle. Okay, nombor 2. The value of K. Kita nak cari value K. K ni nilai dia kat sini tau. Ada point. K dengan H. H dalam kes ni negatif 2. Dah ada yang ni. Kita nak cari K je sekarang ni. K disebabkan K ni dipanggil vertex form. Vertex form ni adalah kedudukan dia dekat simetri. Okay, bila kedudukan dia dekat simetri, kita ada koordinat ni adalah 0, negatif 3. Dan ni 2, negatif 3. So K ni kat tengah-tengah. Di simetri. Koordinat K adalah koordinat X yang tengah-tengah antara 0 dengan 2. So kita buat aja 0 tambah 2 bahagi 2 iaitu 1. So K sama dengan 1. Okay, kemudian tanya the equation of exist of symmetry. So kita ambil A dalam kurungan tu kan, X minus K kan. Maksudnya X minus 1 is equal 0. Jadinya equation of symmetry adalah X equal 1. Okay, soalan C. Koordinat of maximum point. Yang ni lagi senang lah. So, maximum point is equal 1, negative 2. Sebab tadi kita dah dapat nilai K. Y is equal X minus 1. Square minus 2. So masuk, ambil je nilai dia. 1 dengan negatif 2. Okay, selesai yang ni. Okay, soalan 3. Soalan 3 pun lebih kurang je. Okay, ni P. P dekat sini nilai je ni 1. Tapi kat sini je plus. Je saja je kat sini. Je buat lain sikit. So kat sini, X plus P ni sebenarnya equal 1. Equal 1 pula ke equal 0. So X ni 1 plus P is equal 0. So P mesti equal negative 1. Sebab kan kita punya equation mesti dalam bentuk negatif sepatutnya. Then P tu sepatutnya negative 1 untuk menjadikan nilai je 1. Okay, so the value of Q yang ni 2 direct je. Q is equal to, and then the equation of exist of symmetry, X is equal 1.
Ambil je nilai ni kan. Axis asymmetry x equal 1. Okay, soalan 4. Soalan 4. Given the graph of the quadratic function touch the x axis at one point only. At one point only. Ada maksud tau maksud dia. B square minus 4ac equal 0. Yang ni bersamaan dengan kalau ayat dia kata have to equal roots. Maksudnya B square minus 4ac equal 0. Ha, dia nak masuk je lah nilai-nilai tu. Dan cari value k. Yang ni awak buat lah sendiri ya. Sebab yang ni sangat senang. Cikgu nak bincang ada soalan yang lebih susah. Okay, soalan 8. Find the range of the value. Okay, so bila macam ni. X square minus 4x minus 5 more than 0. Kita cari dia punya roots dulu. So awak boleh buat factorization. X minus 5. X plus 1. More than 0. Yang ni awak boleh tekan kalkulator. Tekan kalkulator je memang bagi jawapan. X equal 5. X equal negative 1. Ni kalau jawapan kalkulator. Tapi yang ni mesti ada. Awak just patah balik je. Awak tekan kalkulator, dapatkan nilai bawah ni dulu. Kemudian tulis yang atas ni. Beza je ni je. Kat sini 5, so jadi negatif 5. Kat sini negatif 1, jadi positif 1. Okay, then bila dah macam ni, kita pun buat sketch graph. Negatif 1, 5, graph kita adalah graph senyum. Okay, dan lambang dia kat sini adalah more than. Modern bermaksud kita kena lorik yang atas. Sebelum lorik yang atas, ni bermaksud X ni kat sini kurang. Yang dekat sini maksudnya kurang. So X less than negative 1. Yang dekat sini maksud dia more. Yang ni less. So N X more than 5. So selesai. Ini kalau soalan tanya range. Ya, ada soalan? Cikgu? Ya. Kalau kita tak tulis factorization tu, dia hilang markah kah? Ya, dia hilang markah. Boleh jadi kosong terus. Oh, okey cikgu. Wajib buat ya. So, tekan je kalkulator, dapatkan jawapan yang ni. Kemudian patah balik benda ni. Yang atas ni, kena patah balik. Mesti ada benda ni. Factorization dia. Kalau tiba-tiba jawapan cikgu? Tak boleh. Dia anggap macam awak cheat lah. Kalau main game ada cheat, dalam exam pun ada cheat kan. Tak boleh lah. Sepatutnya step ni betul, ada. Betul. So kena ada. Apa dia tak dengar? Dia lah tu kawan awak ada salah sebut. Okay, kita buat lagi sekali yang lain. Ya, ada soalan? Boleh gabung ke yang x less than 1 x over 5 tu? Tak boleh gabung. Boleh gabung ke? Dia kalau, okay Akmal, dia kalau macam ni, tepi, dia mesti asing. Tapi kalau contoh, dapat tengah. Yang tu boleh gabung. Yang tu jadi x more than negative 1 less than 5. Dia yang dekat tengah je boleh gabung. Kalau dia tepi, kena pisahkan macam ni. Okay, kita buat lagi satu soalan. Kita buat lagi satu soalan ni, kita tengok soalan bawah ni pula. So, awak expand jadi x square minus 4x minus 12 less than equal 0. Kemudian awak tekanlah calculator. Nanti factorization dia awak akan dapat x minus 6. X plus 2. Kalkulator akan bagi X sama dengan 6. X sama dengan negatif 2. Ni yang kalkulator bagi. Awak kena patah balik jadi macam ni. Step yang cikgu buat anak panah tu mesti ada. So bagi ruang je. Terus jawapan, bagi ruang sikit, patah balik. Okay, kemudian lukis graf. Tanda. Ni negatif 2. Yang ni 6. Lambang dia apa? Lambang dia less. Less bermaksud dekat bawah. Dekat sini barulah jawapan awak gabung.
Okay, dapatlah more than negative 2, less than 6. Okay, cumanya kat sini kena alert dekat lambang ni. Kalau lambang tu ada equal, kat sini kena ada equal. Macam kes atas ni, lambang tu tak ada equal. So dekat sini tak ada equal. Kena follow. Jangan tersilap juga. Kadang-kadang pun tersilap. Nanti tersilap rugi sikit lah. Okay. Soalan lain tak ada rasanya. Okay, tu sahaja. So okay ya, quadratic function. Okay sir. Okay sir. Okay. Boleh sir. Hi sir. Okay sir. Baik, okay, kita sambung. Simultaneous equation. Okay sir. Simultaneous equation. Suka orang ni. Okay. Kita bagi soalan pertama untuk 3 variable. Okay, untuk pengetahuan awak, yang soalan cikgu bagi ni direct. Tapi dalam exam, soalan tak semestinya direct. Kadang-kadang equation tu dia tak bagi. So, awak kena cari sendiri equation tu. So, dekat situ, tengok balik latihan yang cikgu ada pernah bagi, cikgu rasa. Tak pun awak tengok yang sampel buku teks, dia ada bagi macam situasi, macam mana dia extract. Nota yang cikgu ada bagi, ada yang cikgu bagi contoh tu yang pasal wayang tu. Tiket jadi X, makanan jadi Y. Awak just buat macam tu je. Okay, so kita selesaikan soalan ni. Okay, cikgu suka guna cara elimination lah. Compared to substitution. So, eliminate ni nanti term tu akan berkurang. Tu yang senang dia. Okay, dalam kes yang ni, bila kita buat perbandingan, lagi senang kita nak eliminate Y. Sebab dekat sini, dia ada power 1. Ni power 1. Dan dekat sini ada power 3. Ataupun kita eliminate Z. Pun senang. Tapi kalau yang ni payah. Kalau yang X ni, dia susah sikit. Let's say lah kita pilih nak eliminate Y. So kita eliminate Y. First, eliminate Y. Kita bagi nama ni equation pertama. Equation kedua. Equation ketiga. So untuk eliminate Y, benda yang pertama kita boleh eliminate by pilih equation 1 dengan equation 2. Sebab kat sini ada Y, ni pun Y. Jadi benda, kalau kita nak eliminate Y, kita kena tolak. Equation 1 tolak equation 2. So 3X plus Y minus XZ equal negative 22. Dan 2X plus Y minus 4Z equal negative 5. So kita buat minus kan. Okay, 3x tolak 2x, awak kena dapat x. Y tolak y, kosong. Negatif 8z tolak negatif 4z, kena dapat negatif 4z. Negatif 22 minus negatif 5, awak kena dapat negatif 17. Okay, ni soalan ni cikgu ambil daripada soalan yang bawah ni, yang nombor 4 ya. Ni soalan nombor 4. Okay, kemudian kita ambil lagi yang lain. Kita pilih pula gabungan yang lain. Contohnya gabungan 1 dengan gabungan 3. Kita tak tahu lagi nak buat minus ke apa. Okay, 1 dengan 3. Kita nak eliminate Y tau. Dia mesti eliminate benda yang sama. Jangan eliminate benda yang berlainan. Okay, so eliminate Y. Untuk equation 1, nilai dia Y. Untuk equation 2, nilai dia 3Y. Maksudnya equation 1 kurang 3. Kita kena darab dengan 3. Equation 1 kena darab dengan 3, baru boleh tolak equation 3. Sebab bila kita darab dengan 3, jadi 3Y. 3Y baru boleh tolak 3Y. Jadinya equation pertama adalah 3X. Tambah Y minus XZ is equal negative 22. Awak darab dengan 3 dulu. Darab dengan 3 akan dapat 9X plus 3Y minus 24Z is equal negative 66.
Okay, kemudian dia akan tolak equation 3. Equation 3 adalah 5x tambah 3y minus xz equal 2. So benda ni kita buat minus. Okay, jadi 9x tolak 5x adalah 4x, 3y tolak 3y habis. Negative 24 minus 8z akan dapat negative 16z. Negative 66 minus 2 awak akan dapat negative 64. Okay, so awak ada equation yang baru. Ni equation 4 dan ni equation 5. Yang ni ada x dan z. Yang ni pun ada x dengan z. So boleh selesaikan. So based on dua tu, kita tulis balik. X minus 4z is equal negative 17. And then 4x minus 16z is equal negative 64. So macam mana kita nak eliminate? Let's say lah kita nak eliminate x. Maksudnya equation atas ni kena darab dengan 4. Jadilah 4x minus 16z is equal negatif 17 darab 4. Awak akan dapat negatif 64. Betul ke? 17 darab 4. Apa 17 darab 4? 68. Negatif 68. Cikgu saya macam pelik sikit. Sekejap eh. Oh sorry, yang ni should be 8. Negative 66 minus 2 adalah negative 68. So dekat sini, negative 68. So equation yang tadi kita darab dengan 4, yang ni dapat ni kan? Kita saling balik yang ni. 4x tolak 16z is equal negative 68. Yang ni tau. Yang ni sebab kita darab 4. Equation ni sama. Kalau kita buat minus, kita akan dapat 0 equal 0. So bila awak dapat 0 equal 0, bermaksud 0 equal 0 benda yang betul kan? Benda ni true. Benda ni adalah statement yang betul. Kosong betul lah sama dengan kosong. Maka kita punya solution adalah infinite solution. Kalau lah dia kata kosong sama dengan 7, kan tak betul. So bila tak betul, kita akan cakap dia no solution. Ni kalau kes-kes yang jadi macam ni lah. Okay, kita sambung soalan yang ni. Soalan ni cikgu rasa ambil nombor 1. Soalan nombor 1. Eh bukan, ni bukan nombor 1. Ni soalan nombor... soalan nombor 2. Okay, ni soalan nombor 2. Okay, macam biasa kita bagi nama. Ni nombor 1, ni nombor 2, ni nombor 3. Dalam soalan ni pun kita boleh eliminate Y paling senang. Eliminate Y. Sebab nilai semua sama kat sini. Cun dah. Okay, contohnya kita pilih equation 1 dengan equation 2. Nak buat apa? Kita tengok equation 1 yang ni negatif, yang ni positif. So kita tambah untuk eliminate dia. Jadinya 2X tolak Y plus 3Z is equal 14. And then X plus Y minus 2Z is equal negative 5. So awak pluskan dia. Akan jadi 3X. Negatif Y tambah Y kosong. 3 tambah negatif 2 dapat negatif Z. So 14 tambah negatif 5 dapat 9. Ini equation barulah. Equation 4. Kemudian kita pilih gabungan lain. Contohnya gabungan 1 dengan 3 pula. 1 plus 3. Kenapa plus? Sebab yang ni negatif, yang ni positif. So plus. So kita salin equation 1. 2x minus y plus 3z is equal 14. Equation 3. 3x plus y minus z is equal 2. So yang ni pun kita buat tambah. So dia akan jadi 5x
plus 2z is equal 16. So ni equation baru yang kelima. So kita salin dua-dua ni. 3x minus z is equal 9 dengan 5x plus 2z is equal 16. So ni kita boleh selesaikan dengan syarat yang atas ni kena darab 2 dulu. Sebab apa darab 2? Sebab kita nak eliminate z. Dalam kes ni kita boleh eliminate z. So dia akan jadi 6x minus 2z is equal 18. Then 5x plus 2z is equal 16. Apa nak buat, kita boleh tambahkan untuk eliminate z. So 11x adalah samaan dengan ni, ni tambah jadi 20. 20 pula, sorry. 34. Macam pelik pula cikgu rasa. Cikgu mungkin ada miss kat mana-mana. Sekejap ya, cikgu check dulu balik. Cikgu tak pastilah kesalahan cikgu kat mana. Tapi step je macam dah betul. Kat mana yang cikgu nampak ada salah? Cikgu pun tak nampak kat mana salah ni. Sebab sepatutnya yang soalan ni ada nilai kan. Soalan nombor 2 ni ada nilai x equal 2. So should be ada nilai lah soalan ni. So awak just recheck betul-betul lah. Kadang-kadang macam ni lah dia salah. Okay, cumanya cikgu nak beritahu, apapun bila exam untuk 3 variable, awak boleh guna calculator tau. Masuk EQN, lepas tu pilih yang unknown. Unknown tu pilih 3. Kemudian awak masuk nilai. Itu untuk check jawapan je tau. Jangan awak masuk dalam calculator, keluar jawapan, awak tulis jawapan je. Tak ada jalan kerja. Memang tak ada markah lah. Kena tunjuk yang benda-benda ni. Sir? Yang ni cikgu tak pasti kat mana silap cikgu. Sir, yang yeah, kat negatif tu sepatutnya z. 3 tambah yang tolak. Yang kat equation keempat tu, dia sepatutnya z positif. Oh, z positif. Betul. Okay, okay. Cikgu tak nampak kat situ. Tengok kan cikgu kata. Cikgu pun kadang-kadang buat silap kan. Okay, so kat sini positif lah sepatutnya kan. Kat sini positif, so benda yang sepatutnya jadi adalah kena tolak. Barulah betul, 6x tolak 5x dapat x. 18 tolak 16 dapat 2. Okay, siapa tadi yang cakap? Terima kasih, tolong betulkan cikgu. Cikgu pun tak perasan dah kat mana salah tadi. Okay, so x equal to Okay, kita boleh sambung sikit lagi je. Lepas tu, lepas ni kita masuk non-linear tu settle. Okay, so bila dapat x equal to, kita cari nilai y. So nilai nilai z dulu. Contohnya kita guna soalan, kita guna equation 4. Equation 4, 3x plus z is equal 9. So gantikan x dengan 2 plus z is equal 9. So z nanti awak akan dapat 3. Kemudian kita guna je equation mana-mana antara 1, 2, 3 untuk selesaikan nilai y pula. So let's say lah awak guna 2x minus y plus 3z is equal 14. So ganti x dengan 3, y tak ada lagi, z dengan 3 equal 14. So nanti y awak selesaikan lah. Akan dapat 9, 10, 11. Y berapa jawapan dia? Y akan dapat 2. Y akan dapat negatif 1. So bila awak selesai, awak akan dapat Y sama dengan negatif 1.
Betul ke? Betul kot. Cikgu pun X14, okay, betul lah. Oh silap, sorry, maaf, tengok salah lagi. Ganti X sama dengan 2. Baru dapat. Okay, so macam ni lah, selesai lah. So dapat Z, dapat X, dapat Y. Okay, cuma yang better awak tulis jawapan ni kat bawah. X equal 2, Y equal negative 1, Z equal 3. Okay, selesai. Okay, soalan last, kita buat satu je soalan untuk non-linear. Okay, bila ada soalan non-linear ni, benda pertama, kita mesti tentukan yang mana linear, yang mana non-linear. Ni non-linear. Yang ni linear. So nak bagi nama boleh, tak bagi nama pun tak apa, tak ada masalah pun. Contohnya kita bagi nama. So 2x plus 3y plus 1 equal 0. Equation pertama. Kemudian y square plus 6xy plus 6 is equal 0 adalah equation 2. Step pertama awak kena ubah equation linear. Daripada equation linear ni, tukarlah kepada X atau Y. Maksudnya subjek dia X atau subjek dia Y. Let's say kita pilih subjek dia Y. Kita pilih subjek dia X lah contoh. X is equal negative 3Y minus 1 over 2. Ataupun X is equal negative 3Y plus 1 over 2. Okay, kemudian kita kata ni equation baru 3, kita akan substitute equation 3 ke dalam equation non-linear, iaitu equation kedua. So kita ganti nilai-nilai X dengan 3Y tambah 1 per 2 tu. Negatif 3Y tambah 1 per 2. Okay, so jadinya Y square plus 6X akan ganti dengan negatif 3Y plus 1 over 3. Y plus 6 equal 0. So awak expand dulu. Y square minus, yang ni boleh permudahkan 2. So akan dapat negative 6Y minus 2. So still kena darab dengan Y tau. Maksudnya kat sini kena plus dulu. Negatif tu dekat luar saja. Darab dengan Y tambah 6 is equal 0. So I expand lagi Y square minus 6Y square minus 2Y plus 6 is equal 0. Then awak akan dapat negatif 6Y square ke negatif 6, negatif 5Y square minus 2Y plus 6 is equal 0. Dekat sini baru awak guna kalkulator untuk cari nilai Y. Guna equation EQN nombor 2. So negatif 5, negatif 2, positif 6. So awak akan dapatlah jawapan dia 0.9. Okay, dalam soalan ni correct to 3 decimal places. So bagilah Y is equal 0.914. Kemudian Y is equal negatif 1.314. Okay, tengok jawapan dia betul tak? Soalan ni. Ada jawapan tak benda ni? Okay, cikgu ambil yang ni kan. Soalan 4. Sekejap ya, cikgu ambil soalan berapa ni? Tapi step ni macam ni lah. Tengok ada silap lagi. Cikgu pun tahulah kenapa asyik silap je ni eh. Awak carilah jawapan dia ya. Tapi dalam ni pun dia macam salah. Cikgu tak pastilah sebab kalau ikutkan kan nak 3 decimal places. Yang ni 2 je.
So ada something wrong jugalah dalam skema ni. Sebab ada certain soalan memang ada problem sikit bila cikgu dah buat. Cuma step je tu tak ada masalah pun. Cuma elakkan careless lah. Masa exam memang kena hati-hati. Okay, then bila dapat Y ni, nilai-nilai Y ni dua ni awak substitute balik dalam equation ni. Dan bila dapat nilai X, selesailah awak punya soalan. So dia mesti ada dua nilai X dan dua nilai Y. Okay, so itu untuk non-linear. Non-linear pun sama, ada certain soalan tu dia akan bagi dalam bentuk application, awak kena cari dia punya equation, baru selesaikan. Okay. So, ada soalan? Tanya? Tak ada, cikgu. Tak ada, ya? Takkan, boleh lah, cikgu. Boleh, ya? Yang non-linear ni, tak ada, cikgu. Cuma itu je lah, ya? Kurangkan careless. Cikgu sendiri careless, tapi awak kena kurangkan careless ni. Kena kan betul-betul. Kena ganti betul-betul. Itu je lah. Ya. Yeah. Yang first tadi yang simultaneous equation yang perlu terangkan kan sir, yang infinite solution, no solution tu perlu terangkan semua lah sir. Okay, bila awak dah dapat yang sampai 0 over 0 ni kan. Lepas tu saya tahu je infinite solution, tak perlu cakap apa-apa. Bila dah dapat je 0 over 0, infinite terus. Kalau tak bagi ada potong markah tak, sir? Kalau terlupa kena exam, macam tu. Maksudnya macam mana tu? Oh, maksudnya awak tak tunjuk jalan kira? Tak. Kan sampai kosong, zero equal to zero kan. Sepatutnya bawah tu yang ada tiga titik tu infinite solution. Tapi kita tak letak infinite solution tu. Markah tak penuh, kurang satu je. Okay, sir. Okay. Tapi kalau ingat, buatlah. Rugi kan, markah satu tu. Okay, tu sajalah untuk kelas kali ini. Terima kasihlah ni. Siapa yang datang ni? Ramai ni. Ramailah juga. Boleh lah kan. Akmal, Angeline, Ariana, Lawai, Dominic, Yona, Ezrin, Fester, Gabriel. Aku nak sebut banyak sangat ni. Tak tahu kelas yang mana kan. Bila dah berjumpa, cikgu pun tak ingat kelas yang mana kamu ni. Okay. So kalau ada apa-apa, boleh je PM cikgu lagi. Lepas ni. Sebab ni kelas awak last ni sebelum exam. So kalau nak tanya je. And then, yang lain, tak ada apalah, itu sahaja. Kerja ni tak payah hantar, awak buat je latihan. Sebab jawapan pun ada, cuma ada certain tu salah. So, kalau awak rasa pelik, jawapan tak sama, tanya cikgu. Okay, terima kasih semua. Itu sahaja. Nanti boleh tengok kat YouTube balik. Okay, assalamualaikum. Thank you, sir. Okay, bye. Terima kasih.